revision eh sebenarnya semua pelajar telah belajar. Betul? Semua pelajar telah belajar bab 3 ini sama ada dalam kelas cikgu ataupun di sekolah. Betul? Akan ha, dah belajar kan? Baik. So hari ini kita akan buat sedikit revision pantas untuk kita uh, menambahkan pemahaman. Baik, sekali lagi seperti mana yang cikgu selalu umumkan bahawa kita kena ingat susunan bab. Seperti mana cikgu selalu kata, okey bab yang bab yang pertama dalam tiga Bab pertama ialah kedatangan kuasa barat. Bab yang kedua iaitu pentadbiran negeri-negeri selat. Bab yang ketiga, pentadbiran negeri-negeri Melayu bersekutu. Bab yang keempat, pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Bab yang kelima iaitu pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah. Dan yang keenam iaitu kesan pentadbiran barat ke atas dari segi ekonomi dan sosial bab yang keenam. Ah uh, bab yang ketujuh kita akan lihat bahawa ada penentangan rakyat tempatan eh terhadap terhadap uh, apa penjajahan ini seperti kita akan belajar tentang apa tokoh-tokoh yang menentang British seperti Dol Said seperti Datuk Maharaja Lela apa semua bab tujuh dan bab lapan iaitu kebijaksanaan raja dan pembesar bagi menangani okey kedatangan penjajah barat itu so total 8 bab So kalau kamu tahu flow bab ini memang mudah. Ah ha, memang mudah. So kita akan pergi kepada ah ha, bukan 23. Ah ha, nanti kau buatlah buku kau sendiri ya. Ayuh. Okey, baik. Pentadbiran Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Seperti mana negeri-negeri bersekutu, kita kena lihat eh ada empat buah negeri-negeri Melayu bersekutu iaitu Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. So bila kita fikir balik, kenapa British inginkan keempat-empat negeri ini. Ah, kerana apa? Pertama kerana kekayaan hasil bumi, iaitu di negeri-negeri ini ada biji timah. Ah, biji timah. Dan juga kita ada emas. Jadi inilah punca utama mereka nak negeri-negeri ini. Perak, Selangor, Negeri Sembilan Pahang. Memang ada banyak biji timah dan emas. Dan kita tahu bahawa sebenarnya orang Melayu daripada dulu memang dah buat perlombongan sejak abad ke-15, abad ke-16 hingga 17 pun dah ada. Okey, kita buat perlombongan juga. Begitu juga dengan perlombongan biji timah pada abad ke-18 pun kita dah buat dah. Tetapi kebanyakannya dilakukan di negeri Perak dan juga di negeri di negeri Selangor. Ah, kebanyakannya di negeri-negeri itulah. Kemudian Perlombongan BJ Timah pada abad ke-19 pula okay, banyak dilakukan di tempat-tempat ini seperti larut dan juga lembah kinta. Siapa tahu larut dan lembah kinta terletak dalam negeri apa? Ah, ya yeah, betul dalam negeri dalam negeri Perak. So negeri Perak memang banyak biji timah. Dan salah satu sebab kenapa dipanggil negeri itu negeri Perak? Kenapa dipanggil negeri Perak? Kerana biji timah itu sebenarnya kalau dicuci dan diboleh boleh dibuat barangan-barangan perak. Iaitu barangan-barangan silver. Ah, Jadi sebab itu negeri itu dipanggil perak. Ah, okay. Baik. Dan juga satu lagi tempat iaitu di Kuala Lumpur. Okay, Kuala Lumpur, Jugra dan Lukut. Anda kena tahu bahawa Kuala Lumpur, Jugra dan Lukut ini dulu adalah semua ini kepunyaan Selangor. Kuala Lumpur dulu Selangor. Jugra memang Selangor. Lukut memang Selangor dulu. Sekarang ni Lukut bukan Selangor. Lukut adalah negeri sembilan. Ah, sekarang ni Lukut negeri sembilan. Dulu Lukut ini adalah Selangor. Ah, okay. Dulu Lukut adalah Selangor. Dan bagaimana boleh bertukar apabila okay, kalau kita lihat ada rundingan antara Sultan Selangor dengan pemerintah Sungai Ujong. So Lukut diserahkan kepada negeri sembilan. Manakala Kajang semenyih dan beranang okey menjadi ditukarkan kepada kesultanan Selangor. So siapa-siapa yang duduk di Kajang semenyih dan beranang ni kamu kena tahu bahawa dulu kamu tu adalah orang negeri Sembilan. Ah uh, pernah jadi orang negeri Sembilan, so sekarang ni kamu jadi orang negeri negeri Selangor. Begitu. <mountains> Alright. So satu lagi iaitu kekayaan hasil emas. So kalau kita lihat memang especially di negeri Pahang. Pahang memang banyak emas lah. Memang banyak emas dan kalau kita lihat dulu tanah Melayu ni memang banyak emas. Sebab itu semenanjung tanah Melayu ini pernah dikenali sebagai suvarna bumi yang bermaksud bumi emas. Dan juga dikenali sebagai golden chersonnes yang bermaksud semenanjung emas. Ah itu yang dikatakan oleh ahli geografi Yunani iaitu Claudius Ptolemy. Ah, dia kata okay, golden chersonus iaitu sebenar juga emas. Banyak emas kita ni ya. Ah, so emas dulu untuk apa? Untuk barang-barang perhi perhiasan. Ah. Yeah awak seperti suwarna bagi saya. Ya yeah, betul. Betul Amira kan. Ah, <laughs> kan. Ya yeah, betul. Kaulah suwarna di hatiku ya. Suwarna di hatiku. Wah kan tak payahlah kan okey baik cahay eh? <laughs> baik kemudian kita lihat lokasi-lokasi uh, perlombongan emas seperti di uh, di Hulu Pahang okey dan juga di Raub. Raub sekarang banyak lagi eh, emas. Ah uh, dan dulu orang-orang Melayu yang buat okey a uh, perlombongan emas. Kemudian uh, datanglah orang Cina untuk untuk melombong emas dan seterusnya okey pelombong-pelombong Eropah Menggunakan kaedah lombong dedah dan lombong bawah tanah Untuk mendapatkan emas Baik So kita dah tahu bahawa Negeri-negeri ini kaya dengan Biji timah dan emas Yang memang Yang di, memang dimahukan oleh Oleh British Maka bagaimana British Meluaskan kuasa Di negeri Perak Baik Antara strateginya adalah Manipulasi Kena ingat eh Apakah maksud manipulasi Manipulasi bermaksud okey mengambil kesempatan secara bijak bijaksana yes okey bagus adam mengambil kesempatan secara bijaksana kemudian ada desakan dan paksaan kepada raja-raja Melayu dan juga paling penting British suka buat strategi menandatangani perjanjian so ada empat strategi yang selalu digunakan eh manipulasi desakan, paksaan dan juga perjanjian. Ha, baik. So, kita lihat manipulasi British di Perak di mana okey, apa yang berlaku di Perak? Silap Perak sendirilah iaitu berlakunya perang, perang larut. Kemudian juga berlaku perebutan takhta Kesultanan Perak. Jadi, ini dua inilah punca utama yang menyebabkan British boleh masuk dan mengambil alih kuasa di negeri Perak. Ha, itu masalahnya. Itu masalahnya. Contohnya kalau kita lihat, eh, pergaduhan antara kumpulan Gihin dan Haisan. Ha, ini telah mencetuskan perang, perang larut. Bila berperang, okay, maka kalau kita lihat, menjejaskan perdagangan biji timah. Kerana apa? Kerana bila mereka berperang, Pedagang pedagang Cina ini sebenarnya mereka ini adalah pelombong-pelombong. Tapi bila mereka bergaduh, siapa nak buat kerja? Betul tak? Jadi, okey, perlombongan terhenti menyebabkan pedagang-pedagang Eropah dan juga pedagang negeri Selat minta British campur tangan supaya tidak apa mengembalikan keamanan semula dan mereka boleh berdagang biji timah semula. Begitu juga perebutan tahta. Okey, perebutan tahta pula. Kalau kita lihat eh, kenapa? Okey, selepas kemangkatan Sultan Ali ya, ah Raja Ismail iaitu raja bendara telah dilantik sebagai sebagai sultan. Jadi, kita lihat eh Raja Abdullah iaitu raja muda tidak ditabal sebagai sultan kerana tidak hadir ke upacara pemakaman Sultan Ali walaupun dijemput. Jadi, okey, ini menyebabkan berlakunya berlakunya ya yeah, ini menyebabkan berlakunya perebutan tahta. raja abdullah pun nak juga nak jadi sultan ah pula kan dan pada akhirnya raja yusuf juga okey iaitu raja yusuf okey juga menuntut haknya sebagai sultan ah pula berebut pula nak jadi sultan macam rebut ketua kelas ah kan aa, jadi ini masalahnya ya? Jadi daripada sini kalau kita lihat eh, kekacauan di Perak telah memberi kesempatan kepada British untuk manipulasi politik. Macam mana? Kita tengok Andrew Clark bijak Andrew Clark ni iaitu okey telah menyokong Raja Abdullah dan menawarkan kesediaan untuk membantu menyelesaikan persengketaan pelombong Cina itu demi mewujudkan keamanan. Uish. Ah, bijaknya. Tak apa, tak apa, tak apa. Raja Abdullah, don't worry. We will support you. We will support you, Raja Abdullah. And we will offer you, okay, to give back peace, okay, in our, in our, uh, apa, our states, okay, don't worry. Ah, jadi itu ke permintaan Andrew Clark. Don't worry. Ah, Andrew Clark bagi jaminan tu. Ah, nampak? Bijak yang minta pelempang, Mbak kata tu. <laughs> Bijak yang minta pengembuk. Ah, biasalah tu, eh. Begitu juga di Selangor. Kalau kita lihat di Selangor, okey, semasa pemerintahan Sultan Abdul Samad ni, okey, berlaku pertelingkahan dalam kalangan kerabat diraja. Bergaduh juga. okey, dan pertelingkahan ini mencetuskan perang kelang melibatkan pelombong Cina. Aduh, British campur tangan dalam pertelingkahan tersebut. So kalau kita lihat di sini, okey, pihak yang terlibat dalam perang kelang, ingat eh, Perang Kelang berlaku antara Raja Abdullah. Raja Abdullah lagi. Mesti ada yang akan tanya, Cikgu, Raja Abdullah yang sama ke dengan yang Perak? Bukan. Ini Raja Abdullah yang lain. Raja Abdullah bukan seorang. Eh? Raja Abdullah seorang di Perak. Seorang lagi di di Selangor. Ha, jangan pula korang confuse. Ha, okay. Raja Abdullah ini sebenarnya dia telah mendapat hak untuk mentadbir daerah Kelang daripada Sultan, iaitu Sultan Abdul Samad dan dia pun telah memajukan daerah Kelang sebagai pusat pengeluaran biji timah dan mendapat sokongan kumpulan kumpulan Haisan. Masalahnya timbul pula seorang lagi Raja Mahadi. Raja Mahadi ini adalah putera atau anak kepada Raja Sulaiman yang mana Raja Sulaiman dulu pernah mentadbir Kelang sebelum diserahkan kepada Raja Allah. Jadi kemajuan perlombongan biji timah di daerah Kelang ini telah mendorong Raja Mahadi menuntut hak ke atas daerah tersebut yang kononnya daerah itu dulu, dulu pernah di bawah kekuasaan ayah dia dia. Ha, dia kata apa? Dulu kelang ni ayah aku yang jaga. Ayah aku yang yang tadbir. So sekarang sepatutnya akulah yang mentadbir. Keturunan kan? Ah, ha, nampak tak? Dah maju baru nak claim. Ha, itulah dia. Dan dia pula ha, macam Indonesia semua nak claim. Yes. Dan kalau kita lihat Okey, dapat sokongan kumpulan Gihin dan Gihin kat sini. So, ini kekacauan ini. Ingat eh, kekacauan inilah yang telah memberi peluang kepada British untuk melaksanakan manipulasi politik. British memihak kepada raja dan pembesar Melayu yang boleh membawa keuntungan. Jadi, British telah memberikan bantuan ketenteraan kepada Tunku Kudin untuk menamatkan Perang Kelang. So melalui bantuan tersebut British mengharapkan Sultan Selangor menerima perlindungan British bagi mewujudkan kestabilan Selangor. Nampak bijak British. Di mana British, okay kalau ada orang bermasalah tak apa-apa kami tolong, kami tolong, kami tolong. Ah tapi nanti okay ada habuan untuk kami. Nampak. Ah manipulasi, itu nama nama manipulasi. Mengambil kesempatan secara bijak sana. ah bukan bijak sini ya, eh? bijak sana rasa bijak dia tu rasa macam nak bagi kaki saiz tujuh je kan <laughs> alright kita teruskan manipulasi british uh, di sungai ujung so kalau kita lihat manipulasi british di sungai ujung iaitu di negeri sembilan macam mana dia buat okey sekali lagi kalau kita lihat eh dekat sungai ujung ada dua sungai yang penting iaitu sungai ujung dan juga sungai linggi sungai ujung kaya dengan biji timah Sungai Linggi adalah laluan penting okay, yang hubungkan daerah Sungai Ujung dengan kawasan sekitarnya. Jadi, kalau pedagang nak bawa keluar biji timah, okay, nak bawa keluar biji timah daripada Sungai Ujung, mesti melalui Sungai Linggi. Ah, jadi, kalau sesiapa yang menguasai Sungai Linggi, maka mereka boleh mendapat hak memungut cukai. Ah itulah dia. Nak pungut cukai aje. Jadi berlakulah berebut pula para pembesar ni berebut nak memungut cukai di Sungai Linggi. Allah. Allah berebut pula. So persaingannya antara siapa? Datuk Kelana dengan Datuk Syah Bandar. Ah serta Datuk Muda Linggi untuk mengawal pungutan cukai. So British memanipulasi persengketaan antara Datuk Kelana dengan Datuk Syah Bandar. Okey. Kenapa minta cukai air kena selenggara ke cikgu? Tak. Sebenarnya begini. Okey. Tengok pada peta ni. Ah ha, Ini cikgu uh, explain secara detail. Eh. Okey. Baik. Saat uh, siapa cikgu? Uh, dia site uh, Datuk Muda Linggi ni dia tak site mana-mana. So kalau kita lihat di sini. Okey. Kawasan sini dikatakan sebagai kawasan perlombongan biji timah. Dan ini adalah sungai Linggi. Di mana kalau mereka nak bawa uh, biji timah tu. Mereka kena lalu sungai ni. Okay, aa, lalu Sungai ini Sungai Linggi dan terus ke sini. So apa yang berlaku adalah di Sungai Linggi mereka akan buat okay satu macam tol lah, macam macam perhentian kat sini dan sesiapa yang berhenti kat sini yang bawa biji timah dikendaki berhenti kat sini dan diorang dikendaki untuk bayar cu, cukai. Ah bayar cukai kat sini. Aa, macam pelabuhan kecil di mana mereka yang bawa biji timah itu kena bayar cukai kat situ. Ah, ya. Yeah. Jadi itulah berebutlah kawasan itu. Kalau tak bayar tak boleh lalu. Macam tol. Macam tol. Cuba tol. Kalau kamu lalu, kemudian kamu tak bayar. Boleh lalu tak? Tak boleh, tak lepas. Ah, okey. Nak keluar daripada Plaza Tol, ah. Ya, yeah. okey. Jalan jelah. Habis Plaza Tol tu halang macam tu. Kan? Nak buat macam mana? Ah, kan. So kena bayar dulu. So itulah yang berlaku berebutlah kedua-dua ini. <laughs> jadi British bagusnya British dia telah memberikan bantuan ketenteraan kepada Datuk Kelana je untuk mengalahkan Datuk Shah Bandar. Sebagai balasannya sebab dah bantu Datuk Kelana, British yang memperoleh hak memungut cukai di Sungai Legi. Cikgu rasa inilah satu keadaan yang paling bodoh lah. Sebab apa tahu? Sebab kalau kita lihat eh, yang berebut Datuk Kelana dengan Datuk Syah Bandar nak berebut kutip cukai di Sungai Ligi. In the end minta bantuan British. British leraikan British yang dapat take over Sungai Ligi untuk kutip cukai. Ah, rasa nak tepuk dahi 10 kali. Ah, kan? Ah, kan? Ah, itulah masalahnya. <laughs> yang dapat British. Yes. Nampak tak? Kemudian uh, kalau kita lihat inilah yang berlaku di di uh, apa di tiga tempat iaitu di Perak, Selangor dan juga di Negeri Sembilan. Uh, kenapa sultan tak buat hubungan baik dengan British? Sebenarnya pada waktu itu British hanya dianggap sebagai para pedagang. Dia bukan datang sebagai kerajaan. Dia orang datang sebagai pedagang. So kalau kau datang nak berdagang, kau datang. Berdagang je lah. Nampak tak? Uh, orang Melayu kita ni khusnuzon. Iaitu apa? Aa, uh, iaitu selalu bersangka. Bersangka baik. Uh, jadi itulah dia. Baik. Kita lihat di sini. Eh. Desakan dan paksaan kepada raja-raja Melayu. Okay. Uh, desakan dan paksaan. So kalau kita lihat ni, eh, British menggunakan strategi mengugut dan mendesak pemerintah tempatan untuk menerima perlindungan British. Okey, contohnya desakan British di Selangor. Sebenarnya British, okey kita tengok di Selangor tadi yeah. Okey, British telah berikan bantuan ketenteraan kepada Tengku Hudin dan berjaya tamatkan kekacauan di Selangor. Tapi British gagal memujuk Sultan Abdul Samad itu Sultan Selangor untuk menerima perlindungan British. Okey, so maknanya apa? Okey, British juga apa menghadap Sultan Abdul Samad dia kata apa? Kami telah berjaya menamatkan kekacauan. Maka kami nak letakkan seorang penasihat kat sini kat dalam uh, untuk membantu sultan untuk membantu tuanku okey dalam pentadbiran. Sultan kata apa? No. Sorry. No. We don't want you. Holama kan. Ya. Jadi British pun macam Alamak. Macam mana ni nak kena cari alasan ni? Sudahnya British temui dua alasan paling penting. Apabila berlaku dua peristiwa iaitu rompakan kapal dagang British dan juga serangan rumah api. Ah ini. ni. Kalau kita lihat ya eh, pada tahun 1873 kapal dagang British dalam pelayaran dari Pulau Pinang ke Melaka telah dirompak berdekatan perairan Kuala Langat. Dan satu lagi serangan rumah api. Okey, serangan rumah api di Tanjung Rakado. Tanjung Rakado tu sekarang sebenarnya adalah Tanjung Tuan yang dekat Port Dickson tu. Dekat Port Dickson tu ada satu tanjung kemudian ada rumah api kat situ. Itulah rumah api dan diserang. Jadi dengan peristiwa-peristiwa ini, peristiwa dua peristiwa inilah, kalau kita lihat, telah digunakan oleh British untuk mendesak, untuk mendesak Sultan Selangor menerima perlindungan British dengan alasan apa? Tuanku, you fail to control and uh, to uh, to make uh, safety for our for our uh, traders here. So we need you to take my to take my adviser, okay or resident, okay to give you uh, to assist you in administration. Wow, nampak? Ah, uh, jadi kalau saya kata oh tak nak tak nak oh tak boleh, tuan ku, you must remember ah uh, you must remember remember there are two uh, two events already happened. You know, one thing is what. Kapal dagang already kena rompak, our kapal dagang already kena rompak, and then the second one is our rumah api kena serang. Okay, so you see, this is the, the proof that you unable, unable, you cannot ah uh, to maintain the peace here. Let me give you, hulama, oh, ah uh, if you don't follow my advice, it's okay, but okay, don't worry, okay, my army will attack you. Ini nak advice ke? Nak mengugut ni? Haa. Ah, okay. <laughs> okay. Kampar sendiri pun tak boleh jaga. Nak jaga orang. Haa. Ah, itulah. Haa. Ah, baiknya ya Allah. Haa. Ah, itulah. Itu co contoh. Kan. Ah, cikgu bukan orang British. Akon ah, ni pun. Haa. Ah, cikgu ngomong Jawa. Okay. Cikgu ngomong Jawa. Haa. Ah, jawa Amerika. Haa. Ah, cikgu Jawa. Jawa Amerika. Baik. Kemudian. Kita lihat di sini. Kita lihat di sini. Okey, desakan uh, OIC. Alright. Ah, uh, okay. Uh, speaking sikit. Uh, I cannot speaking. I can skipping only. I can skipping. I cannot speaking. <laughs> Alright. <laughs> Kita lihat. Itulah. Okay. Baik. Desakan dan paksaan British di Pahang. Okay. Kita lihat. Eh. Desakan dan paksaan British di Pahang. <laughs> okay. Kita lihat uh, British sebenarnya okay, untuk di Pahang uh, special case. British sebenarnya tidak mempunyai alasan untuk melakukan manipulasi dan memaksa Sultan Pahang menerima perlindungan British. Tak ada alasan pun. British tak ada alasan nak masuk ke Pahang. Kalau dekat apa? Kalau dekat Perak pasal perebutan tahta. Kemudian pasal ancaman okey uh, perang-perang larut Gihindan Haisan. Kalau di Selangor ada perang Kelang kemudian perebutan perebutan daerah. Okey, perebutan daerah kerang antara Raja Abdullah dengan Raja Mahdi. Kemudian di Negeri Sembilan, perebutan kawasan pungutan cukai iaitu antara Datuk uh, Datuk Kelana dan juga Datuk Shah Bandar. Di Pahang tak ada isu. That's the problem. Macam mana British nak take over ni? Ah, jadi kalau kita lihat eh, Sultan Ahmad iaitu Sultan Pahang sangat berhati-hati semasa rundingan dengan British dan uh, yang berusaha memujuk bagi dia uh, British pujuk bagi dia untuk menerima perlindungan British dan kalau kita lihat uh, British mendapatkan sampai British mendapatkan bantuan Sultan Abu Bakar uh, dari Johor untuk memujuk Sultan Pahang menerima seorang wakil British tapi Pahang tetap tak nak tak nak uh, tidak okey Sultan Ahmad ni bukan dia bukan uh, okey baik bagus soalan Amjad ni ya eh. Okey, baik. Soalan Amjad ni berkaitan dengan anak Sultan Muhammad iaitu anak Sultan Muhammad yang membuka membuka Pahang, betul? Betul Amjad. Okey. Kamu ingat lagi tak? Ah, kita-kita kita bincang-bincang kita, kita eh, -bincang, ya? laki pun Cikgu yakin kamu semua dah nak cuti, betul? Kamu semua dah nak cuti kan. Sebab nak cuti raya, dah nak cuti. Ke-ke kamu masih <laughs> masih ayo Eh tak apa esoklah sekolah. Oh ya ke? Ah so mood cuti lagi kan. Okey. PDPR lah cikgu. Ah iyalah kan. Okey. Ingat lagi tak masa form 2 dulu, okey dalam bab yang ketujuh iaitu warisan negeri-negeri seperti warisan negeri Pahang, Perak, Selangor dan Terengganu. Di mana Pahang telah diasaskan oleh Sultan Muhammad iaitu anak raja ah, anak raja Sultan Mansur. Betul? Ah kemudian Sultan Muhammad itu telah memerintah Pahang tetapi pada satu masa okey pemerintah Sultan Pahang iaitu kalau tak salah cikgu Sultan uh, Abdul Ghafur Sultan Abdul Ghafur tidak ada anak. Ah okey tidak ada anak maka tidak ada lagi sambungan okey kesultanan tu lagi sebab tak ada anak bila sultan itu mangkat ataupun meninggal dunia maka yang naik menjadi sultan adalah bendahara. Ah bendahara siapa? bendahara daripada Johor iaitu bendahara Tun Habib Abdul Majid. So, Sultan Ahmad ini adalah keturunan bendahara. Ah, keturunan bendahara, Bendahara Wan Ahmad, Aa, Bendahara Wan Ahmad kata cikgu. Yes. Baik. Kita lihat ya. So, macam mana British dapat juga Pahang cikgu? Apabila, okey, di sini. Tiba-tiba secara tak tahu eh, kenapa eh, seorang lelaki berbangsa Cina bernama Goh Hui ditemui mati selepas ditikam di kawasan perkarangan istana Sultan Pahang. What? Macam mana tiba-tiba Gohui ni orang Cina okay, telah ditemui mati di perkarangan istana Sultan Pahang. Dan British mendakwa Gohui ni adalah rakyat British. So Sultan Pahang diminta bertanggungjawab di atas kematian tersebut. Jadi bila diminta bertanggungjawab, maka Sultan Pahang dipaksa menerima perlindungan British. Dengan alasan, well, King, uh, Sultan, you are unable, okay, you are unable to control your your states and to control, to maintain the peaceful in these states. So, I need you, okay, to receive uh, to have an advisor from, from our country. Yes. Itulah pasal... Uh, Uh, jadi uh, jadi kalau kita lihat di sini alasan tidak mampu mewujudkan. Ya yeah, betul Iskandar satu uh, satu perkataan yang baik. Okey, cikgu suka cara pemikiran begini eh? Cuba kamu fikir eh. Goh ditemui mati selepas ditikam. Kalau ditikam, okey, ianya rasanya bukan menggunakan keris. Dia akannya dia, dia menggunakan apa? Sama ada menggunakan pisau ataupun pedang. Sebab kalau keris, dia tak menikam. Ah, kris dia merodok. Okey dan dia mengoyakkan dan dia memang untuk membunuh. Tapi kalau ditemui ditikam bermakna dia tak pakai tak pakai ah, apa tak pakai keris tapi mungkin pakai pedang atau pakai atau pakai pisau. So siapakah yang akan menggunakan menggunakan pisau atau pedang? walhal orang Melayu pada waktu itu semua pakai keris. Satu pemikiran yang baik. Expose. Wow. You see? Ah, nampak tak? Ah, jadi yeah. so kita rasa macam wow, le macam ni. Hmm, nampak tak? Maknanya ada something fishy dia yang sebenarnya untuk menunjukkan bahawa apa sebenarnya British okey mungkin telah membuat subplot untuk apa? Untuk supaya mayat itu ditemui di situ dan juga Sultan Pahang akan bertanggungjawab atas kematian itu maka Sultan Pahang terpaksa menerima menerima penasihat. Hai, nampak tak? Begitu leciknya sekali. Wow. Uh, adakah kamu rasa this is something new, something yang kamu rasa wow? Adakah kamu rasa ah cikgu ni biasa je? Ke macam mana? Kamu rasa this is something yang oh, easy uh, apa information yang begitu menakjubkan oh biasa saja what do you think <laughs> okey apalah cikgu sejarah ni bercampur-campur bercakap kan uh, okey so itu adalah berkaitan dengan strategi okey iaitu strategi yang seterusnya iaitu strategi apa uh, desakan dan juga ugutan kemudian satu lagi strategi kita nak lihat iaitu bagaimana strategi menandatangani perjanjian dengan pemerintah tempatan. Di mana kalau kita lihat, okey, perjanjian pertama British dengan negeri Melayu ialah perjanjian dengan pembesar. Inilah perjanjian pertama British dengan negeri Melayu iaitu perjanjian Pangkor 1874. Okey, so di manakah perjanjian Pangkor ini? Perjanjian Pangkor ini berlaku, okey, semasa semasa British ingin mendapatkan Perak dan juga ianya berlaku di di Pulau Pangkor. Okey. Dan dalam perjanjian itu kalau kita lihat Andrew Clark okey telah memanggil semua ketua-ketua ini untuk berunding dan hasil rundingan itu kalau kita lihat inilah dia syarat perjanjian Pangkor. Raja Abdullah diiktiraf sebagai Sultan Perak. Itu yang pertama. Yang kedua, Raja Ismail dibenarkan mengekalkan gelaran Sultan Muda dan diberikan jajahan kecil untuk ditadbir ini paling penting. Okey, yang ketiga iaitu sultan terpaksa eh, menerima resident British yang akan menasihati semua urusan dalam pentadbiran kecuali agama Islam dan adat Melayu. Ngah Ibrahim diakui sebagai orang kaya menteri larut dan menerima seorang penolong resident dan British berkuasa penuh ke atas pungutan cukai di Perak. Faham? Maknanya apa? Maknanya cukai-cukai di Perak telah dikuasai oleh British. So bagaimana pembesar, bagaimana sultan habis tidak ada, tidak ada income lagi. Nampak tak? Ah, nampak tak betapa liciknya British untuk menguasai untuk menguasai negeri-negeri Melayu. Okey, kamu rasa patut ke? Okey, patut ke uh, kita memberi peluang kepada British untuk mentadbir negara kita? No. Dan apakah, cikgu nak tanya kamu, eh, apakah iktibar yang kamu boleh perolehi daripada sini? Cuba beritahu cikgu, apakah salah satu iktibar yang kamu peroleh daripada peristiwa-peristiwa British yang memanipulasikan uh, apa dah mengambil kesempatan ni? Okey, Amjad kata, jangan terlalu leka. Cikgu suka ayat kamu. Jangan leka. Fikir dua kali bila buat keputusan. Husna Fazil kata, jangan mudah percaya. Yes. Jangan mudah percaya dengan orang luar. Yes, betul. So, ada lagi? Iktibar yang kita boleh ceritakan? Saya sayang. Eh? <laughs> Dia rasa-berasa. <laughs> jangan bergaduh. Okey, ya yeah, betul. Sebenarnya, eh, Amirah Ruslan, kalau kita lihat. Eh, bayangkan kalau kamu bergaduh adik-beradik. Tiba-tiba kamu minta bantuan orang luar. Orang luar masuk dan ini telah menyebabkan orang luar yang mendapat apa mendapat hak-hak keistimewaan daripada bapa kamu. Orang luar pula yang dapat keistimewaan daripada bapa kamu padahal kamu berdua yang bergaduh. Seorang so, luar tu telah berjaya apa memberikan amanah kepada kamu berdua. Orang luar tu diiktiraf oleh bapa kamu. Kamu rasa macam mana? Adakah iyanya? Ha. Ah. Yeah. Ya, okay. So itu sebenarnya pengajarannya kita jangan jangan bersengketa kalau kita ada salah faham okey cepat-cepat kita selesaikan jangan bergaduh ah okey jangan bergaduh kemudian juga berhati-hati dengan orang luar yang ingin mengambil kesempatan okey betul okey amjad british memang last-last british berundur ke tapi berapa lama berundur selepas berapa lama selepas 120 tahun ah okey ah betul Betul. Uh, jadi di sini kita lihat berhati-hati dengan penjajah. Okey. Ah uh, lama. 120 tahun kot. Kan? Uh, jadi itulah berkaitan dengan uh, sedikit bahagian pertama. Okey, negeri-negeri Melayu bersekutu. Cikgu tak nak panjang-panjangkan cerita sebab apa? Kita ada part 2. Okey, part 2 yang akan berlangsung pada hari Sabtu ini untuk kita habiskan bab 3 ini, revision bab 3. Ah uh, okey. So ada sebarang soalan nak ditanyakan tentang bab tiga ini. Cikgu pergi mana yang poin yang penting-penting je tadi ya. Aa, tak tak menyeluruh. Cikgu pergi yang penting-penting saja sebagai satu ulang kaji. Okey, ada apa-apa soalan mana-mana bahagian yang tak faham boleh bertanya sekarang. Ah.